saya pun bersahati ya, ucap terima kasih kepada Tuanku kerana beliau sudi mengeluarkan regalia ini untuk pamerkan kepada peserta umum. Sebab koleksi ini nilainya sangat sangat tinggi dan sangat bernilai lah. Dan pihak Museum Diraja di Bangka sendiri berbesarhati ya menghantar petugasnya sepanjang pameran ini berlangsung selama 2 bulan. Dalam hal ini saya percaya pengunjung boleh mengambil kesempatan untuk mempelajari banyak perkara. Untuk di galeri 2 ni, sebenarnya pameran raja kita ni kita lebih mempromosikan tentang sejarah Kesultanan Johor, sejarah institusi Kesultanan Johor, di mana kita mempamerkan regalia-regalia yang dibawa khas daripada Johor untuk tatapan masyarakat umum. Di mana regalia-regalia ni jarang dikeluarkan daripada negeri Johor dan saya berharapkan agar semua dapat hadir ke Museum Negara untuk menyaksikan pameran yang julung kali diadakan ini. Antara koleksi-koleksi menarik yang kita pamerkan di sini adalah set regalia ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku, sejarah Kesultanan Johor Moden, dan juga ada dua kenderaan yang dibawakan khas daripada Johor, iaitu Morgan three wheeler dan motosikal Harley Davidson yang digunakan sempena kembara mahkota Johor. Selain itu juga kita juga mempamerkan koleksi yang julung-julung kali dikeluarkan daripada Johor, iaitu mahkota Tuanku dan mahkota Permaisuri. Jadi mahkota Tuanku dan mahkota Permaisuri ini kita akan keluarkan selama 4 hari saja, bermula pada 25 hari bulan sehinggalah 29 hari bulan. Di kesempatan ini jugalah saya mengharapkan masyarakat umum dapatlah hadir bersama-sama meramaikan lagi pameran raja kita 2024 yang diadakan di Museum Negara Kuala Lumpur.